Bismillahirrahmanirrahim. Untuk solat asar, begini caranya. Tadi mendapat rahmat Allah. Allah rahmat maksudnya kasih sayang. Lawannya laknat, maaf ya. Saya jarang sebut perkataan ni. Janganlah sebut-sebut perkataan L-A-K-N-A-T, jangan sebut. Ataupun kalau marah-marah, bergurau ke, jangan sebut. Tak sanggup saya nak kira. Tak sanggup saya nak mengeja. Tak berheja lah. Tak elok perkataan tu. Baik, diharamkan badannya daripada api neraka. Man salla arba'a raka'atin qabla al-'asri harramallahu badanahu 'ala an-nar. Sesiapa yang solat 4 rakaat sebelum asar, Allah akan mengharamkan badannya daripada api neraka. Ini yang dipanggil apa ni? Itlaqul juz'i bima'na al-'umumi, itu kaedah. Itlaqul juz'i disebut juzuk tapi maknanya umum. Contoh orang Kelantan. Orang Kelantan tak tahu kalau salah tolong betul orang Kelantan hamba pakai Kelantan. Cuma orang Kelantan ayatnya lapan nasi. Kalau orang tak faham, orang bangi tak faham, dia baginya nasi saja. Dah mu lapan nasi. Bila sebut lapan nasi bermakna lapar, lauk, dai kuah, dai sambal, dai sayur, hak tu. Maksudnya walaupun sebut nasi bermakna keseluruhan. Mu nak pergi mana? Ambo nak pergi tahlil. Pergi tahlil. Tapi dalam majlis tu, kenduri arwah ya, ada baca Yasin, baca Fatihah, ada tahlil. Tadi kata nak pergi baca tahlil. Tahlil maksudnya apa? Majlis tahlil. Tahlil la ilaha illallah, la ilaha. Gitu. Tapi itlaq, nah, kita sebutkan juzuk-juzuk tu, tapi maknanya umum. Majlis tahlil, bukan baca tahlil tu asalnya la ilaha illallah. Bukan tahlil saja, takbir, tahmid, tasbih. Gitu ya, baca Quran. Sama, harramallahu badanahu. Allah mengharamkan badannya, kepala lagu mana? Termasuklah bila sebut badan, itlaqul juz'i bima'nal umum. Allahumma ja'alni wa ja'alkum minhum. Macam mana cara solat dia? Usalli sunnatal asri raka'ataini lillahi ta'ala. Tak payah sebut qabliyah sebab solat ini tidak ada ba'diyah. Sekali lagi, usalli sunnatal asri raka'ataini lillahi ta'ala. Bacalah surah apa yang tuan-tuan hafal. Baik. 4 rakaat sekaligus. Usalli sunnatal asri 4 rakaat lillahi ta'ala. Tidak ada qabliyah. Silakan asarnya.